jom dah sampai resort Mak Lami-Lami Resort, Hotel Resort. So kita nak tengok bilik, nak check bilik. Let's go. Malam kedua kami di sini, kami tidur di salah sebuah water chalet yang ada di Sampurna. Water chalet yang kami pilih kali ini adalah Mak Lami-Lami Water Resort. First impression sangat menakjubkan, sangat cantik. Jom sama-sama tengok apa yang ada di Mak Lami-Lami Resort ni lah. So bilik yang kami pilih ni bilik family room, ada dua katil queen dan satu katil single. So boleh stay 5 orang. Kalau satu family 5 orang boleh stay dalam bilik ini. So sampai-sampai je ada minum petang. Selalu welcome drink, specialnya Mak Lami-Lami Resort ni. You all dah cakap welcome drink tau, welcome donut. The donut. Donut dia panas-panas tu. So lepas ni boleh kita datang Mak Lami-Lami. Tengok tu, selain daripada donut, dia bagi juga, dia ada juga menu goreng pisang. Oh, gula garam tanpa tepung, tapi dia rumah makan gula. Oh, gula. Tak betul kan? Sedap gila. Okay, that is our room. Tengok luar bandung tengah lepak. Orang suruh mandi dia lepak. Lepak. Bye-bye. Dinner time. Ada ikan bakar. Ini semua dalam bilik. Tam. Terung nampak sedap. Ada ikan bakar, ayam bakar. Itu je. Jom makan. Jom dinner, tengok apa yang ada. Macam-macam ada. Ikan, ketam, ayam, terung. Adik makan tu je. Ayam. Sunrise at Mak Lami-Lami. Inilah keadaan ataupun suasana sunrise di Mak Lami-Lami Resort. Sangat cantik guys. Sangat mengagumkan. Apa yang menarik di Mak Lami-Lami Resort ni, di setiap penjuru ada platform. So kita boleh jalan sampai hujung dan boleh ambil gambar dan menikmati keindahan alam di Mak Lami-Lami Resort ni. Sangat-sangat cantik. Marvelous guys. Mak Lami Coral di Mak Lami-Lami cantik sangat. Tengok tu, coral banyak, ikan pun banyak. Betul-betul kat bawah depan jeti ni je.
tangkap ikan. Nanti lepas breakfast boleh terus snorkeling kat depan ni. Cantik ya. Banyak gila ikan, korang pun banyak. Jom kita tengok. Snorkeling di depan batas laut saja. Lagi satu yang best di Mak Lami-Lami ni ialah laut di sekitar Mak Lami-Lami ni banyak koral. So bila banyak koral ni, ikan pun banyak. Cantik-cantik koral, ikan pun warna-warni, dan kita orang ambil kesempatan lah sebelum balik tengah hari tu, kita orang snorkeling dulu depan ni. Memang cantik guys. Okay, dah. Lihat terjun ke? Okay, terjun. One. Kesan dengan three. Three, two, one, go. Yo. Bunyi. Pet tu okey. Okay, di sini pun ada jual ais krim. So siapa-siapa datang boleh beli ais krim dekat sampai ni. Murah je, berapa ringgit ni? Berapa ni? RM2 je. Okay. Ada 3 jenis ais krim, coklat. Terima kasih. Anggur dan orange. Terima kasih. Okay. Abang duduk mana bang? Dekat Jepun lah, dekat JP. Abang tu, daripada Jepun naik sekarang ni. Ha? Dah. Oh, budaknya ais krim kat tengah-tengah laut ni. Abang tu jual nampak? Abang tu jual, haa naik bot. Jual pembeli kan? Oh, daknya. Beza dia sebab dia jual dalam bot, makan kat tepi laut. Tepi laut apa tengah laut? Tak lama makan ice cream kat sana. Haa, betul. Kalah ice cream Biskuit Robin ni. Duduk adik, duduk. Penat-penat snorkeling makan ice cream. Ni view tengah hari dari Mak Lami-Lami Water Resort ni. Memang sangat-sangat cantik. Wajib datang lagi. InsyaAllah kami akan datang lagi kat sini. So, siapa-siapa yang nak cari water chalet di Sempurna, boleh try Mak Lami-Lami ni. Kalau tengok kawasan sekitar dia, memang tengok banyak koral tu. Jadi itulah tempat tarikan ikan-ikan bermain di sekitar koral. Sangat-sangat cantik dan sangat-sangat berbaloi. Thank you.
Kita orang nak balik dah. Pukul 11 kena check out dekat sini. So ada boat disediakan dalam package, selalunya memang ada transport untuk bawa ke Sampurna. So pukul 11 boat dah ready untuk bawa ke Sampurna. So pengalaman kami 2 hari 1 malam di Mak Lami-Lami ni memang sangat-sangat best, dan confirm kita orang akan repeat. Memang akan repeat lagi nanti kat sini. Okay, so siapa nak try boleh contact Mak Lami-Lami Resort lah, memang cantik lah. Kita dah sampai jeti Starbuck. Biasa ni panggil jeti Starbuck. Starbuck dia antara view yang paling cun lah. Starbuck di Malaysia ni. Malah tadi panas kan? Kat sini lah. Kita ada luar tu boleh duduk. Ini last spot kami sebelum balik ke KK. Kita orang kopi-kopi dulu di Starbuck Sampurna. Viewnya sangat cantik. Okay guys, percutian 3 hari 2 malam kami ke Sampurna dan ke 3 pulau dah nak habis. Kita orang pun dah nak balik KK malam ni. So jumpa lagi, dan insyaAllah kami akan repeat lagi Sampurna trip. Okay, bye.